Seminar bersama Cikgu Adis. Saya berada di Kuala Lumpur sekarang dan anda berada di Melaka, right? Okay, now. Apa yang diuji dalam SPM anda? Okay, ini dia. Okay, awak kena tahu apa yang awak belajar, barulah awak boleh skor. Okay, awak kena kedah pasti apakah topik-topik, apakah tajuk yang perlu anda kuasai, barulah anda boleh skor sama ada lulus ke, sama ada nak cemerlang ke dan so on. Ya, okay, next. Ada bahagian seterusnya yang sangat penting. Kita ada kertas satu, kita ada kertas dua, kita ada tiga, kertas tiga. Okay, guys. Siapa suka kertas satu, tulis satu. Siapa suka kertas dua, tulis dua, guys. Siapa suka kertas tiga, tulis tiga. Now. Faster, faster. Wah. Okay, ada orang suka kertas satu. Okay. Ada orang suka kertas dua. Bagus. Ada orang suka kertas tiga. Cikgu lebih suka kertas dua sebenarnya. Kalau cikgulah personal, right? Cikgu suka kertas dua. Okay, kertas tiga suka jugalah tapi itulah. Ya, banyak sangat. Kerana cikgu pergi pada kertas satu dulu. Bagaimana cara nak jawab kertas satu? Adakah tembak aja? Okey, siapa suka tembak-tembak jawapan? Oh, cari-cari-cari tak dapat. A, B, C, D tak ada. Oh, tak ada. Tembak ajalah pejam mata titik, ya. Kalau nak tembak kena cara yang betul lah, guys. Okey. Nak tembak boleh tapi dengan cara yang betul. Okey. Right, now, cikgu fokuskan kertas satu dulu ya. Kertas satu, objektif 40 soalan, wajaran dia 30%. Now, cikgu sekarang daripada satu jam itu, cikgu nak bagi idea pada anda gunakan masa satu minit untuk satu soalan, guys. Satu minit untuk satu soalan. So, awak sudah gunakan 40 minit. 20 minit lagi itu adalah untuk menyimak jawapan anda. Bagaimanakah cara menyimak jawapan kertas satu anda? Ada cara dia. Nanti cikgu ajar dalam masa 20 minit tu bagaimana cara nak menyimak jawapan anda. Okay, now. Ada orang suka kertas satu because dia kata kertas satu ni mudah nak jawab. Yes, guys. Kertas satu mudah nak jawab tapi susah nak betul, ya. Mudah nak jawab tapi susah nak betul. Ingat tu, kertas satu ni susah sebenarnya, ya, tapi sangat penting, ya. Kertas satu sangat penting untuk melengkapkan markah anda, okey, untuk menambahkan markah anda. Dia mudah dijawab, just choose A, B, C, D, tapi susah nak betul. Ingat tu, careless sikit saja out. Okay, now cikgu teruskan. Jawab semua soalan dalam masa satu jam. Ini semua cikgu dah bagi tahu dah kat kelas ni, ya. Kalau soalan sukar tu, jangan tunggu lama-lama sebab awak ada satu minit sahaja. Forward, teruskan pada soalan yang next, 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 next. Dah habis tu kembali semula dan semak jawapan anda tu dalam masa 15 ataupun 20 minit yang ada. Okay, now cikgu nak jelaskan juga dalam soalan objektif anda itu ada 16 bentuk stimulus, ya. 16 bentuk stimulus. Yang pertama, stimulus yang ada dalam bentuk pernyataan, rajah, jadual, petikan, dialog, situasi, lirik lagu dan sebagainya. Ini adalah antara stimulus. Stimulus yang ada dalam soalan kertas satu anda itu adalah sebagai pembayang jawapan. Awak kena baca dan fahamkan stimulus yang diberi, barulah kaitkan dengan jawapan. Okey. Dan jangan lupa awak kena baca juga di bahagian sudut maklumat buku teks yang ada di sebelah kanan, yang ada di sebelah kiri dalam petak-petak tu. Dia bahagian sudut maklumat sebab soalan objektif juga ada diambil di bahagian situ yang sangat popular. Okey. Alright, now. Ini adalah antara contoh, ya. Okey, cuba awak tengok sini. Ini adalah stimulus dia. Stimulus ini menggambarkan jawapan, ya. Stimulus ini menggambarkan jawapan. So, awak kena fahamkan stimulus. Okey, next. Now, kita tengok taburan soalan kertas satu. Dalam soalan sejarah kertas satu, tidak ada kertas ramalan. Okey,
kertas satu tidak ada ramalan. Guys, ingat kalau mana-mana kedai buku buat apa, kertas satu tidak ada ramalan. Okay, sebabnya semua bab akan ditanya, okay, iaitu form 4 dan form 5. Right. Okay. Tengok yang ini. Okey, soalan meliputi semua bab tingkatan 4 dan tingkatan 5, iaitu 1 atau 2 atau 3 soalan. Okey, akan ditanya dari setiap bab. Okey, tengok macam mana. Yeah. Sebab tu awak kena fokus semua bab untuk kertas 1. Nak baca semua bab paper 1, nak baca semua ada caranya. Nanti cikgu bagi tahu ya bagaimana cara kita nak latih to be atau mengulang kaji kertas satu. Okey. Now. Kertas satu ni ada 40 soalan. Biasanya 20 form 4, 20 form 5. Okey, 20 form 4, 20 form 5 ataupun 19 dari form 4, 21 form 5. Soalannya mesti seimbang ya. Tak boleh kurang daripada tu, tak boleh lebih daripada tu. Mesti berada dalam kurungan 19 hingga 21 soalan bagi setiap tingkatan. Okay. So, mesti seimbang. Now, cikgu teruskan. Yang lebih penting, right. Ada dua bentuk soalan. Bentuk aneka pilihan yang ada A, B, C, D. Nanti cikgu tanya soalan ya. Bentuk A, B, C, D, right, ada 36 ataupun 38 soalan. Okay, lagi satu bentuk ialah soalan berbentuk aneka pelengkap ataupun gabungan yang ada 1 dan 2, 2 dan 3, 3 dan 4, 1 dan 4. Okay, bentuk ni pun ada tapi tak banyak lah. Minima dalam 5 ya. Minima selalunya ada 5, 6 saja ya. Tak banyak dalam itu. Okey, sekarang cikgu nak tanya, mana satu yang awak suka? Yang direct A, B, C, D ataupun yang ada pilihan jawapan ni? Mana lebih mudah bagi anda? Ya, ada orang yang suka yang A, B, C, D terus. Ada orang yang suka yang aneka pilihan ya, aneka pelengkap. Okey, semua ni memerlukan ketajaman fikiran, awak tak boleh careless untuk menjawab ya. Kadang-kadang siapa yang rasakan A, B, C, D semua jawapan betul? Ada tak? Bila awak jawab soalan objektif, awak rasakan A, B, C, D semua betul. Kadang-kadang awak rasa kalau buat aneka pelengkap ni, padanan dia 1 dan 3 ya. Padahal jawapan dia tak ada 1 dan 3, tapi awak rasa 1 dan 3 betul. Ada juga macam tu ya. Okay. Now, nanti cikgu tunjukkan bagaimana cara nak handle kalau awak ada masalah macam ni. Ya. Okay. Next. Ni dia. 5 tips bagaimana nak skor kertas satu ya. 5 cara bagaimana nak skor kertas satu. Now, cara yang pertama seperti mana yang cikgu-cikgu awak dah maklumkan dalam kelas. Kalau jawab soalan, mesti gariskan kehendak soalan ataupun kata kunci soalan ya. Gariskan. Kenapa awak perlu garis? Ya, supaya awak tidak jawab soalan lain, jawapan lain ya. Awak kena gariskan. Contohnya kat sini, sumbangan Raja Indravarman I terhadap kerajaan Angkor. Awak gariskan kalau nak garis. Kalau ada highlighter, gariskan. Kalau dalam kelas cikgu, kalau dekat sekolah, dalam kelas hari-hari, apabila kami buat latih to be kertas satu, saya wajibkan calon saya bawa highlighter ya. Highlight untuk senang highlight ya, supaya nampak jelas dengan warna-warna yang awak suka ya. Right? So, gariskan supaya awak dapat mencari jawapan yang paling tepat. Itu tip yang pertama. Awak mesti gariskan. Okay? Yang kedua, okay, persamaan isu soalan dan jawapan. Awak tengok macam ni. Okay? Soalan macam ni.
Ini soalan tahun 2005. Bagaimanakah pengaruh kekuasaan seorang raja kerajaan Melayu tradisional ditentukan? Okey, kalau awak gariskan kekuasaan seorang raja itu aspek apa? Okey guys, cikgu nak beritahu macam ni. Dalam sejarah, selalunya kita ada tiga aspek yang penting ya. Tiga aspek. Aspek pertama ialah politik. Yang kedua, ekonomi. Yang ketiga, sosial. Kita panggil PES. Politik, ekonomi, sosial. P-E-S. PES. Right? Mudah. Dalam satu-satu soalan, dia ada tiga, dia ada benda ni. Tiga benda ni. Ya, sama ada politik ataupun ekonomi ataupun sosial. Awak tengok, kalau soalan tu berkenaan dengan aspek politik, maka jawapannya politik lah. Ah, itu cara kita nak fokus dalam soalan tu. Okay, contohnya soalan ni adalah aspek politik. So awak carilah jawapan A, B, C, D-nya politik. Of course lah, kesetiaan rakyat. Betul? Okay, next. Yang kedua, faham tak yang ini guys? Ha? Kalau boleh dengan suara bassnya. Okey, yang kedua. Okey, apakah faktor kemajuan masyarakat kerajaan maritim di Asia Tenggara? Maritim, kerajaan maritim. Maritim awak dah tahu dah, kelautan. Maka jawapannya carilah yang berkaitan kelautan. Kalau kerajaan agraria, dia ada pertanian, hasil hutan, okey, dan sebagainya tu, ya. Maritim, kelautan, perdagangan. Carilah yang okay, berkaitan dengan kelautan, perdagangan. Okey guys? Ini cara kita mencari jawapan dalam objektif. Okey, jangan keliru. Okey, next. Dua kaedah bagaimana cara untuk memilih jawapan yang tepat. Sama ada orang yang suka bila baca ABC pangkal-pangkal dulu, ada orang yang terus cari jawapan yang betul. Itu masing-masing punya cara. Kita tak boleh kata macam ni betul, macam ni salah. Ya, tak boleh. Itu cara masing-masing. Alright, satu lagi. Mereka, ni dia. Dia singkirkan pilihan jawapan. Contoh macam ni ya. Cikgu bagi contoh. Okey, ini adalah aneka pelengkap. Berikut merupakan syarat-syarat seorang calon yang bertanding dalam pilihan raya di Malaysia. Okey, bab berapa ni guys? Bab berapa ni? T5B7. Bagus. Pilihan raya dalam tingkatan 5, bab 7. Tajuknya pilihan raya ya. Okey, now. So awak cari yang betul ataupun awak pangkah dulu yang salah. Okey, awak pangkah yang salah. Itu cara kita mencari jawapan. Ini cara seterusnya, gunakan tips yang keempat ialah soalan dalam kertas satu anda adalah berulang-ulang. Okey guys, dengar. Apa yang cikgu nak maklum kat sini sangat penting dan cikgu telah gunakan cara ini dah lama ya di peringkat sekolah cikgu. Sebab itu kelas depan cikgu ada yang betul 40/40 tanpa, okay, tanpa tengok buku teks. Right? Okey, caranya macam ni tau. Dalam soalan SPM anda, selalunya adalah soalan yang berulang-ulang. Okey, soalan yang berulang-ulang. Okey, kita tengok macam ni. Kita tengok yang ni. Okey, ini adalah tahun. Okey, kita tengok yang seterusnya. Ni dia. Tengok ya. Soalan berulang telah bermula pada tahun 2014. Okey. Sebelum tu lagi ya, sebab kita punya silibus baru, format baru ialah 2013 ke atas ya. Alright. Now, SPM 2014 terdapat 32 soalan repeat. Eh, 32 soalan repeat. Eh, SPM 15, 28 soalan repeat. 16, 32 soalan repeat. Soalan yang berulang-ulang daripada soalan-soalan tahun lepas. Right, 27 2017 30
2018 34 dan tahun lepas, okey, tahun lepas calon sebanyak 32 soalan adalah soalan lama yang diulang-ulang semula. Okey, that's why. Okey guys, dengar cadangan cikgu. Kalau awak betul-betul nak fokus, nakkan markah yang bagus untuk kertas satu, awak cari 10 set. 10 set soalan SPM bermula tahun 2009 sampai 2019. 2009 sampai 2019, 10 set. Awak jawablah soalan itu berulang-ulang, berulang-ulang. Okey, sampai awak berjaya dapat 30 per 40 ke atas. InsyaAllah, awak akan dapat jawab dengan bagus dalam soalan SPM, dalam exam SPM anda. Okey, now kita tengok ya. Kita tengok nisbah jawapan. Nisbah jawapan, okey, ini saya cikgu nak bagi tips ya. Taburan jawapan bagi setiap A, B, C, D anda mestilah berada dalam lingkungan 8 hingga 12 kali, not more, not less. Okay, before, cuba tengok tahun 2015. 2015, Lembaga Pemeriksaan Malaysia menggunakan prinsip 10-10-10-10. But lately, kebelakangan ini, lembaga gunakan prinsip 8 hingga 12 ya, sebenarnya. Right? 8 hingga 12 kali. Not more, not less. Okay, gini. Bila awak dah jawab semua soalan, awak dah hitamkan semua jawapan, awak kira berapa A anda, berapa B anda, berapa C anda, berapa D anda. Dan jawapan awak mesti berada dalam lingkungan 8 hingga 12. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Okay? Jelas? Ya, mesti berada dalam lingkungan 8 hingga 12 kali pilihan jawapan. So, 20 minit itu digunakan untuk ini. Ya, kalau ada A, katalah awak ada 20, awak kena jawab balik semua soalan yang awak pilih A tu. Jawab balik semua soalan yang awak pilih A tadi. Sebab tidak mungkin akan ada A 20. Maksima pun 12 sahaja. Okey, jelas? Okey, next kita pergi pada yang sangat penting. Okey, sangat penting. Right. Sebelum tu, ini adalah kertas contoh murid-murid SPM sebenar. Apa beza kertas ni? Awak nampak apa? Kertas ini ada contengan. Ini adalah cara yang betul untuk menjawab soalan. Awak kena conteng, garis dan so on, buat notes dan sebagainya supaya awak dapat pilih jawapan yang paling tepat. Okey? Yang paling tepat. Okey? Okey, now. Ini contoh. Contoh yang kedua yang cikgu nak bagi. This one. Okey? This one. Dia garis, conteng dan so on. Ini cikgu suka tanya. Cikgu sangat suka kalau calon menconteng macam ni. Janganlah conteng dekat tandas. Janganlah conteng dinding-dinding bangunan sekolah tu. Ya, conteng dekat kertas ada. Okey, barulah betul. Ya, okey. Ini juga contoh. Tengok. Okey. So dia ada, dia gariskan kata kunci. Okey, dia ada catatan. Ini cara yang paling betul untuk dalam masa anda menjawab soalan ya, supaya awak tidak ada careless. Okey, awak keluarkan semua benda yang awak tahu dekat situ. Okey? Now, kalau cikgu ini kalau cikgulah, kalau cikgu ini untuk cikgu-cikgu, makluman cikgu ya, kertas satu juga boleh dijadikan sebagai latihan untuk kertas dua. 1 for 2 kalau program saya dekat sekolah lah. Okey, kertas satu untuk kertas dua. Okey, itu program. Kalau cikgu nak tahu nanti, cikgu boleh contact saya personal lah. Sebab tak boleh pula saya nak explain kat sini. This is for murid, right? Okey, next. Okey. So,
Cikgu nak fokuskan yang ni, bagaimana cara? Okay guys, yang ni sangat penting, sangat penting, sangat penting. Bagaimana cara nak menanda kertas objektif guys? Bukan hitamkan semata-mata tapi kena ada caranya. Okay, dengar. Okay, dengar betul-betul. Dalam menanda kertas objektif, ada dua cara guys. Okay, cara satu, cara dua. Cara satu, cara dua. Awak dengar betul-betul, mana satukah yang anda gunakan ketika menjawab soalan? Adakah anda menggunakan cara satu? Adakah anda menggunakan cara yang kedua? Okey, dengar. Cara satu ialah awak jawab soalan nombor satu, awak jawab soalan nombor dua, awak jawab soalan nombor tiga, hinggalah soalan 40, baru awak tandakan OMR. Awak hitamkan OMR. Maksudnya, awak jawab semua soalan dulu 1 hingga 40, baru awak hitamkan OMR. Itu cara pertama. Okay, faham ya? Siapa tak faham, tanya cikgu direct. Okay, cara yang kedua ialah awak jawab soalan nombor 1, terus hitamkan OMR 1. Awak jawab soalan nombor 2, awak terus hitamkan OMR 2. Ya, begitulah seterusnya sampai nombor 40. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Now, di antara dua cara ini guys, mana satukah yang anda gunakan? Tulis. Kalau tulis 1, 1. Kalau 2, 2. Kita tidak ada cara yang ketiga, cara keempat dan soalnya tidak ada. Kita ada dua cara saja menjawab soalan objektif. Okay guys, di sini cikgu nak nak rahsia lah, rahsia penggubal soalan. Rahsia penggubal soalan, cikgu bagi dua je. Tadi cikgu dah bagi dah satu dah, yang seimbang 8 hingga 12 tu. Ini satu lagi, right? Now, antara cara satu dengan cara yang kedua, mana satukah yang paling tepat untuk anda menjawab soalan, terutamanya soalan yang digubal oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia? Mana satukah? Adakah cara satu betul ataupun cara dua yang betul? Now, cara yang paling tepat untuk menjawab soalan yang digubal oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia ialah cara yang ke dua. Cara yang kedua adalah cara yang paling tepat. Kenapa cikgu kata cara yang kedua? Sebab cara yang kedua anda boleh kontrol jawapan. Sedangkan cara yang pertama awak tak boleh kontrol jawapan. Okey. Prinsip yang digunakan oleh penggubal soalan di peringkat lembaga ialah this one. Jawapan yang sama tidak lebih daripada 3 kali secara berturutan, guys. Ini dia. Kalau soalan nombor 1 awak jawab A, nombor 2 awak jawab A, nombor 3 awak jawab A, yang keempat bukan lagi A. 3 kali maksimum dalam satu-satu masa. A, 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 or B, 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 or C, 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 or D, D, D. Maksimum 3 kali sahaja dalam satu-satu masa. Tapi kalau gunakan cara yang pertama, awak boleh kontrol tak jawapan awak? No. Sebab awak sudah jawab. Ini adalah cara kita menjawab soalan objektif dengan teknik yang betul. Okay, now, tapi kalau awak yakin yang keempat ini A, apa problem? Yang atas itu ada yang salah. So, awak kena jawab semula. Itu dia. Yeah, guys. So, faham ke teknik ini? Yeah. Jawapan yang sama tidak boleh lebih daripada 3 kali secara berturutan. Alah, cikgu ni tembirang lah. Kalau tak percaya, jawab soalan tahun-tahun lepas. Itu ada teori atau adalah buktinya, bukan teori ya, bukti. Ini cikgu dah buat analisis ya bertahun-tahun. Ini adalah cara kita menggubal soalan di peringkat SPM. Right? Okay, next. Ada lagi ke?
rujuk buku teks. Siapa baca sekurang-kurangnya sekali buku teks Form 4 dan Form 5? Honest dengan cikgu, honest dengan diri masing-masing. Siapa yang sudah habis baca buku teks Form 4? Siapa yang sudah baca habis buku teks Form 5? Sekurang-kurangnya sekali dari bab 1 sampai bab 10, dari bab 1 sampai bab 9. Anyone? Oh, sebelum tu cikgu nak tanya. Awak dah habis silibus belum dekat sekolah? Sampai bab berapa sekarang? Cuba tulis. Oh, okay. Right. Ada masa lagi. Okay. Untuk ulang kaji. Yes, betul ya. Sebab nanti awak pun nak ulang kaji form 4. Cikgu kat sekolah pun, dalam kelas pun nak ulang kaji form 4. Ya, form 4 tu sangat penting juga ya. Sebab awak dah hilang ingatan untuk tingkatan 4. Maklumlah tahun lepas kan. Tahun ini pun tak ingat, apatah lagi tahun lepas ya. Right. Okay, next. Kita teruskan. Okey, ini adalah cara, teknik cikgu ya. Teknik yang cikgu gunakan di sekolah, bagaimana cara nak mengulang kaji kertas 1. Okey, ni dah habis dah, Julai dah habis. Sekarang kita pergi pada sampai Januari awak lah. Okey, ada 3 cara, ada 3 step ya. Step 1 ialah awak dapatkan kertas model SPM sebenar ya. Iaitu cikgu dah bagi tahu tadi, dari tahun 2009 sampai 2019 awak dah ada 10 set. Daripada 10 set itu kali 40 soalan, awak sudah ada 400 soalan untuk ulang kaji latih 2B ya. So step yang kedua, jawab kesemua 10 model tu berulang-ulang sebanyak 3 kali bagi setiap set. Awak catatkan markah awak. Okay, kali pertama awak jawab, of course lah banyak yang salah, betul tak? Kali yang kedua, okay, contohnya awak jawab set 1, awak kali pertama awak betul 20 je. Okay, right. Kali kedua awak jawab set 1, awak mesti betul 30. Contoh set yang apa, kali yang ketiga awak jawab, wah awak dapat 40/40. Itu maksud cikgu. Okay, jawab kesemua 10 model tu 400 soalan. Takkan dalam SPM awak 40 soalan tak keluar. Okay, awak dapat rasakan, aku rasa macam pernah jawab je soalan ni. Itu terbaiklah ya, cara kita mengulang kaji objektif. Berulang-ulang jawab, tengok soalan, tengok tengok jawapan daripada buku teks ya. Berulang-ulang. Okay, berulang-ulang, baca. Itu cikgu katakan tadi, bila awak jawab soalan kertas 1, maksudnya juga awak sudah ulang kaji untuk kertas 2. Berulang-ulang ya. Okey.